Corot banget, corot banget. Kok murah 1 juta XP sekarang anjing 20.000. Wah sih. Ada video anjing. Sama konon, sama konon. Video. Main sendiri. Kayak makong. Kayak gitu, Bud. Anjing kali, Cok. Tuh. Ih, sangat. Bomb exploded. Mission success. Okay, let's go. Anjing diambil siapa, Cok? Killku. Dia kali banget tadi. IKS lagi monyet. Aduh, di mana lagi? Di belakang. Bapak dia anjing. Di KS lagi sama Oh, di Peli. KS, Bud. Anjing. Kau yang mau KS aku nih. Anjing. Di KS Peli, Cok. Kau yang mau KS aku, Cok. Babila. Aku udah peter dari situ loh. Aduh. Baru ke satu, guys. Aku nggak ada kill anjing. Nah, itu dia. Nah, mati aku. Go. Helmet protection mama dia hitam. Ah. Roto ay. Mission success. All right, let's move out. Wah, ngelek. Mana dah? Ini orang nggak jalan. Aduh. Apa ini anjing? Kill. Kenapa nih? 5K dia. Kapolres. Aduh, the same.